Okay, hai, Assalamualaikum guys. Saya Wawa daripada Paprika. Okay, saya salah seorang daripada Department Operation. Okay, nampak kan mesin sebelah saya ni? Okay, ini adalah mesin itu daripada STD. Okay, mesin ni actually dia paling latest lah daripada brand STD ni. Okay, mesin ni dia mengamalkan konsep independent trading. Okay, apa benda tu and nak tahu apa pasal mesin ni? So tadi saya cakap pasal independent printhead. So salah satu kelebihan dia adalah dia ada mirror mode. Okay, macam apa tu mirror mode kan? Okay, mirror mode ni dia boleh print female dan male dalam masa yang sama. So basically dia boleh singkatkan waktu print tu. Okay guys, tadi features yang pertama, yang kedua pula. So features yang kedua ni common lah sebab zaman sekarang ni kebanyakannya 3D printer dia dah ada fungsi ni. So features yang kedua ni adalah auto backlight dengan auto offset calibration untuk X dan Y. Okay, yang ketiga ni features yang paling saya suka. Sebab apa? Features ni dia tak ada dekat mana-mana mesin yang lain. Okay, features yang ketiga ni adalah safety mode. Okay, contohlah kalau kita masukkan tangan kita dekat mana-mana 3D printer lain, dia still running tau, and akan bahayakan tangan kita sendiri supaya macam ke spek ke kan. Tapi mesin ni, okay, mesin resipi itu ni dia ada safety mode. So bila kita masukkan tangan kita selamat sebab apa? Dia automatic stop. So itu paling best. Okey, yang terakhir features yang paling best sekali untuk itu ni adalah flexible blueprint. Okey, flexible blueprint ni senang lah kalau kita dah pick, kita tak payah nak cuba-cuba ke scraper. Kita just macam tu je dia dah boleh tukar. Senang dan kita nak ambil